Hello dan Assalamualaikum dan selamat kembali ke YouTube channel ini. Aku tahu korang dah selalu nampak KC Bangsawan ataupun KC Showcase dekat social media, ataupun korang selalu nampak dekat event-event Tech Malaysia dekat Malaysia ni. So untuk video kali ni, Evention hantar satu unit KC Bangsawan ataupun KC Showcase, iaitu GT1. Bukan GTA, bukan G apa-apa pun. Ya, GT1. Sebelum video ni start, jangan lupa tekan butang like dan tekan butang subscribe kepada penonton yang baru, dan tekan turn on bell notification supaya korang tidak terlepas video-video baru daripada YouTube channel ini. Tanpa membuang masa, kita apa lagi? Transition effect! Sekali pandang, aku cukup impress reka bentuk casing GT1 ni ala-ala futuristik, dan reka bentuk metal framing yang menarik, seikan singa yang beringsang. Singa laut ke? Okay, ikan singa lah guys. Tiba. Okay, kita sambung balik. Dari segi sizing casing, panjang dia 685mm. Ketinggian pula 578mm, manakala kelebarannya 486mm. Yes, memang besar casing ni dan agak berat sedikit. Hey, normal lah. Bahagian casing GT1 sepenuhnya terbuka dengan aliran udara yang luas dan cooling management measures supaya bentuk dan fungsi berada dalam penjajaran yang sempurna, dengan panel aluminium berkualiti tinggi dengan struktur tahan kakisan untuk ketahanan yang tak dapat ditandingi. Di bahagian I/O output pada casing ni ada satu power button, satu reset button, dua audio jack, dua input USB 3.0. Kalau korang perasan kat bahagian tengah casing ni ada logo Evention, bagi aku nampak style gila. Design pada bahagian kiri dan kanan sangat unik, seperti insang atau sayap. Hoho, boleh terbang eh. Kalau korang perasan, hanya ada 3 tempered glass di bahagian kiri dan kanan serta di atas yang berbentuk unik mengikut frame aluminium ni. Korang boleh adjust terbuka macam ni. So, nampak style, mesti nampak gahnya di situ. Casing ni ada 4 kaki seperti harimau nak tekan mangsa. Nampak ganas bila posing macam tu. Sembang pasal reka bentuk ni, hardware apa je sesuai untuk casing ni? Casing GT1 ni korang boleh muatkan 2 360mm water cooling radiator dan juga support 8 120mm cooling fan. Max ketinggian CPU cooler boleh sehingga 215mm. Graphic card support sehingga 450mm. Dan apa yang bestnya, casing ni compatible dengan ATX, MATX, ITX motherboard serta saiz PSU sehingga 180mm. Apa yang aku boleh petikkan pasal casing ni, kabel management dia agak rumit sebab susah sedikit nak sorok. Tetapi aku tetap impressed dengan Evention mempunyai casing bangsawan ala futuristik. Bagi pendapat aku, casing ni makan masa sikit kan untuk korang build. Tapi normal lah, casing basawan kot. PC Showcase, what do you expect? Kalau korang join mana-mana event, korang boleh lah bawa casing ni. Sebab show off sedikit ke kan? Mana tahu menang kan PC Showcase? Mana tahu kan? Tak kisahlah korang nak modding macam mana pun, dengan piping-piping water, cooling, tak pun pakai AIO kalau korang budget sikit lah. Pakai AIO lah. Tapi kalau korang dah beli casing bangsawan, casing showcase kot, korang takkanlah nak AIO kan? Mestilah water cooling habis kan? Tambah lagi RGB bagai kan? So, come on lah. Casing bangsawan kot. Gang-gang PC Master Race, kuseru padamu. Harga, aku boleh letak dalam description, kau boleh tengok lah. Harga dia korang jangan nak pertikaikan lah, sebab ialah casing bangsawan, casing showcase. So apa pendapat korang tentang casing Evention GT1 ni? Boik tak boik? Apa korang punya pendapat? Sila sharing-sharing sedikit, mana tahu apa-apa yang aku boleh modding tentang casing ni. Kita share-share eh? Kita share-share. Like kalau kau nak lagi, subscribe sekarang, dan jumpa pada video akan datang. Nama aku Ahnaf. Bye-bye. Eh, ada bunyi tu. Ada? Ada motor itu. Ada. Ada. Tukar gear?
Sino. Dia ada. Dia bila tukar gear, masuk exhaust.